Assalamualaikum. Hari ni Qaiszer nak unboxing kereta mainan ni. Kot, kereta kot. Tak boleh. Okey, jom tengok. Ya. Dia ada bagi manual tapi tapi dia semua bahasa Cina. Boleh tengok gambar je kot. So dia ada bagi macam dua board. Dia ada bagi dua board ni untuk buat kereta. Lagi ada tayar, ada 4 tayar. Lepas tu ada macam bar ni, rasanya untuk tayar kot. Ada tempat bateri, kena ada bateri sendiri ni. Dengan wire. Lepas tu ada bateri, ada motor besar. Ada screwdriver. Ada satu lagi bar ni. Lepas tu ada macam gear. Ada gear untuk kereta tu bergerak. Ada getah dan juga gear juga. Dan juga paku dan juga skru. Mula-mula kena keluarkan dulu part-part dia. Sekarang kita sambungkan bateri ini dengan motor. Kita buat dari sini. Nampak sini. Ada kecil sangat. Amat. Tak ada yang magnet. Okey, inilah kereta dia. Dah siap dah. Okey, rasanya sampai situ je lah untuk video kali ni. Bye. Assalamualaikum. Dia macam 1000.